Hello, selamat kembali ke video AVM. Jadi kita nak berbincang tentang cara-cara kilang memadankan power amp yang terbina di dalam speaker aktif. Bagaimana mereka memadankan power amp tersebut dengan speaker tersebut. Jadi sebelum ni Andy ada membuat satu video iaitu cara betul memadankan power amplifier dengan speaker. Harap anda sudah memahami konsep pemadanan melalui video tersebut. Kalau belum lagi, anda boleh klik di bahagian atas sini atau di bahagian description untuk lihat atau menonton video itu sebelum menonton video ini. Di video ini kita akan berbincang tentang active speaker dan fahami pemadanan power amp dengan speaker. Beza aktif dengan passive speaker adalah power amp yang biasa besar di luar tu kita akan pasangkan di bahagian belakang speaker tersebut. Pertama sekali, anda kena jelas bahawa power rating active speaker biasanya adalah speaker power untuk power amp di belakang. Manakala passive speaker pula, kita ada power rating seperti RMS, program power dan peak power. Power rating active speaker biasanya merujuk kepada power yang dijana oleh power amp di bahagian belakangnya. Satu lagi perbezaan utama passive speaker dan active speaker adalah rintangan speaker atau woofer atau tweeter di dalam. Kebanyakan passive speaker anda beli di pasaran adalah 8 ohm. Manakala di active speaker pula, kebanyakan spesifikasi ini tidak dikongsi. Tetapi kebiasaannya dia adalah dalam 4 ohm. Sebagai contoh, speaker dari Audio Center EA515. Ini adalah speaker aktif. Kita juga ada versi pasif iaitu EP515. Kenapa 4 ohm pada active speaker? Jika anda memahami power rating untuk power amp, anda akan faham bahawa dia ada dua jenis power rating iaitu pada 8 ohm dan 4 ohm. Kita cuba lihatkan power amp dari IBA DPM PM4.13. Kita tengokkan 8 ohm versus dengan 4 ohm. Okey, apa yang anda nampak di skrin sekarang adalah power rating untuk IVA MP amplifier. Jadi kita tengokkan pada model ni DPM 4.13 kita ada power rating pada 8 ohm iaitu adalah 4 kali 1300 watt dan bila kita pergi ke 4 ohm dia akan bertukar menjadi 2500 watt. Jadi itulah 8 ohm versus dengan 4 ohm. Di sini sangat jelas bahawa 4 ohm akan memberi kuasa yang lebih tinggi. Jadi di sini adalah 2500 berbanding dengan 1300. Jadi di active speaker, cuba kita bayangkan 8 ohm. Power amp kita boleh menjana 1000 watt. Manakala kalau di 4 ohm boleh menjana 2000 watt. Jadi pengguna rintangan yang besar pada active speaker akan membazirkan power amp tersebut sebab power amp tu boleh menjana lebih tinggi tetapi kita cuma menggunakan sebahagian daripada power itu saja. Jadi dalam contoh EA515 dengan EP515, kedua-dua woofer dan tweeter mempunyai power 500 watt. Tapi perbezaan aktif adalah 4 ohm, pasif adalah 8 ohm. Namun spek EA515 500 watt tu cuma terkaan saya saja sebab spek yang betul tidak dikongsi oleh pihak kilang. Tetapi bila kita analisasikan kedua-dua passive dan active speaker ni, agak logik kita memadankan 500 watt punya transducer dengan 2000 watt punya power amp. Jadi itu mempunyai faktor 4 sebagaimana yang dikongsi oleh Andy. Ini merupakan satu pemadanan yang sangat baik. Kuasa yang diberi oleh power amp kepada woofer dan tweeter sangat mencukupi. Kita juga ada satu contoh yang lain seperti Ranger PK Series. Jadi kita ada versi aktif dan pasif untuk PK Series ni. Kita kan guna PK115A dan PK115 untuk jadi rujukan. Okey, ini adalah PK115 dan ia mempunyai 800 watt. Watt adalah peak power di sini. Jadi kita pergi ke spesifikasi, anda boleh nampak di sini peak power PK115 adalah 800 watt. Jadi dalam spesifikasi dia tidak memberi kita maklumat tentang RMS power dan program power, tetapi kita ada ilmu, kita tahu bahawa RMS power tu kita kena bahagi 4 dari peak power. Kita guna 800 bahagi dengan 4, kita mendapat 200 watt. Jadi kita boleh menggunakan ilmu ini untuk mendapatkan RMS power untuk PK115 iaitu 200 watt. Kita tengok pula versi pasif. Okay, PK115A dia mempunyai 800 watt juga. Jadi power amp yang diberikan untuk versi aktif juga 800 watt iaitu 4 kali ganda daripada RMS power tadi. Jadi ini juga menggunakan pemadanan faktor kali 4 yang Andy kongsikan di video lepas. Jadi ini juga adalah pemadanan yang sangat bagus. Tetapi kes ni ada sedikit berbeza dengan Audio Center tadi. Apakah perbezaannya? Perbezaannya, PK115 ni rintangannya adalah 8 ohm. Tadi Audio Center adalah 4 ohm. Jadi untuk sistem 8 ohm pada active speaker, power amp tadi adalah 800, tapi dalam realitinya mungkin power amp cuma menggunakan setengah saja iaitu 400 volt. Jadi terdapat pembaziran pada power amp itu. Untuk mengelakkan pembaziran power amp, pihak kilang juga sangat pandai. Dia memberikan anda satu fungsi untuk memastikan power amp tu dapat menjana 800 watt untuk 4 ohm. Jadi kita boleh nampak di bahagian belakang speaker sini, anda boleh nampak ada satu output. Ada satu output yang kita boleh hantar kuasa ke speaker pasif yang lain. Sebagai contoh PK115A, kita hantar power ke PK115 yang pasif. Jadi kita dapat 4 ohm. Kita boleh tengok lebih detail di bahagian spec sheet. Anda boleh nampak nombor 17. Okey, apakah penjelasan pada spec sheet dia? Nombor 17 adalah extension output allow you to connect and drive additional cabinet. Maksud dia kita boleh tambahkan satu passive speaker, tetapi minimum adalah 8 ohm. Jadi active speaker ni 8 ohm, tambah lagi satu passive speaker 8 ohm, jadi kita akan dapat 4 ohm. Jadi dengan cara ni kita mendapat sistem aktif tambah pasif yang 4 ohm dan kita menggunakan power 800 watt dari power amp itu. Kedua-dua contoh tadi menggunakan faktor 4. Ada juga jenama atau model menggunakan faktor 2 dalam pemadanan power amp dengan speakernya dalam active speaker. Sudah pasti pemadanan ini bertujuan untuk mengurangkan kos produk. Kita ada satu contoh dari Pro L, anda boleh nampak di skrin, iaitu V12 Wave. Jadi kita tengokkan spesifikasinya, anda boleh nampak pada amplifier section dia, anda boleh nampak dari spesifikasi continuous power atau RMS powernya adalah 300 watt, manakala peak powernya adalah 600 watt. Jadi kita tiada spesifikasi dari woofer dan tweeter dia, tapi kita boleh membuat tekaan bahawa RMS power untuk woofer dan tweeter adalah 300 watt, manakala peak power dari power amp tu adalah 600 watt. Jadi ini menggunakan faktor kali 2 untuk active speaker jenis ini. Sudah pasti pemadanan dengan menggunakan faktor kali 2 ni boleh diguna pakai. Sebagaimana banyak orang membuat pemadanan pada sistem pasif, mereka menggunakan sebagai contoh 500 watt passive speaker, dia akan padankan mungkin dengan 1000 watt amplifier. Jadi itu faktor 2. Jadi boleh pakai, tetapi kita bandingkan jika dengan sistem sebelum ni yang menggunakan pemadanan jenis faktor 4. Sudah pasti yang faktor 4 tu mempunyai kualiti yang lebih baik, audio lebih baik, dynamic audio pun lebih baik. Dan saya rasa jika anda menggunakan kedua jenis active speaker yang menggunakan faktor kali yang berlainan, anda mesti dapat merasai perbezaan kualiti mereka. Jadi itu saja untuk perkongsian untuk pemahaman pemadanan amplifier dengan speaker pada active speaker. Kita akan jumpa lagi di video akan datang dan kongsi kepada kawan-kawan, dan bye-bye.